Pembahasan yang kedua, tuntunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam perkara nikah dan bergaul dengan pasangan. Satu, beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, dijadikan kesenanganku dari dunia ada pada wanita dan minyak wangi, dan dijadikan penyejuk hatiku ada dalam salat. Dua, beliau membagi antara istri-istri beliau jatah bermalam, tempat tinggal dan nafkah. 3. Aisyah radhiyallahu anha berkata, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak mengadakan suatu perjalanan, beliau melakukan undian siapa di antara istri-istri beliau yang keluar namanya untuk turut serta bersama beliau. Dan beliau tidak mengganti jatah istri-istrinya yang lain dari hari-hari yang beliau habiskan dalam perjalanannya. 4. Kehidupan beliau sallallahu alaihi wasallam bersama istri-istrinya dihiasi dengan pergaulan yang baik dan akhlak yang mulia. 5. Beliau sallallahu alaihi wasallam pernah mengirim beberapa anak perempuan kaum Ansar kepada Aisyah radhiyallahu anha agar mereka bermain bersama. Dan apabila Aisyah radhiyallahu anha menginginkan sesuatu yang tidak terlarang, maka beliau sallallahu alaihi wasallam akan memenuhi keinginannya. 6. Beliau sallallahu alaihi wasallam biasa berbaring di pangkuan Aisyah radhiyallahu anha sambil membaca Al-Qur'an. Padahal boleh jadi Aisyah radhiyallahu anha sedang haid. 7. Beliau sallallahu alaihi wasallam pernah meminta Aisyah radhiyallahu anha untuk mengenakan kain karena ia sedang haid. Kemudian beliau pun mencumbunya. 8. Beliau sallallahu alaihi wasallam pernah mencium Aisyah radhiyallahu anha ketika beliau sedang berpuasa. 9. Dan di antara bentuk kelembutan dan akhlak mulia beliau sallallahu alaihi wasallam terhadap keluarganya, beliau sallallahu alaihi wasallam biasa bermain dengan Aisyah radhiyallahu anha. Beliau sallallahu alaihi wasallam berlomba lari dengannya dua kali ketika sedang dalam perjalanan. Pernah juga beliau sallallahu alaihi wasallam berebutan keluar dari pintu rumah dengannya. 10. Dan apabila beliau sallallahu alaihi wasallam pulang dari perjalanan jauh, beliau sallallahu alaihi wasallam tidak mengetuk pintu keluarganya di malam hari. Beliau sallallahu alaihi wasallam juga melarang hal tersebut. Pembahasan yang ketiga tentang tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika hendak tidur dan bangun tidur. 1. Apabila beliau sallallahu alaihi wasallam hendak tidur di atas kasurnya, beliau sallallahu alaihi wasallam mengucapkan doa Bismika Allahumma ahya wa amut, dengan menyebut namamu ya Allah, aku hidup dan mati. Dan apabila beliau beranjak ke tempat tidurnya setiap malam, beliau menggabungkan kedua telapak tangannya. Kemudian beliau meniup dan membaca pada keduanya surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, dan An-Nas. Kemudian beliau mengusap anggota tubuh yang dapat beliau jangkau dengan kedua tangannya tersebut. Beliau mulai mengusap dari kepala, wajah, dan bagian depan tubuhnya. Beliau melakukan hal tersebut 3 kali. Dan apabila beliau sallallahu alaihi wasallam hendak tidur, beliau meletakkan tangan kanan di bawah pipinya. Kemudian beliau berdoa, Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak. Ya Allah, lindungilah aku dari azabmu ketika engkau membangkitkan hamba-hambamu 3 kali. Dan apabila beliau sallallahu alaihi wasallam bangun dari tidurnya, beliau sallallahu alaihi wasallam mengucapkan doa, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami, dan kepadanya lah kami kembali. Kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam pun bersiwak. 2. Beliau sallallahu alaihi wasallam tidur di awal malam dan bangun di akhir malam. Dan terkadang beliau sallallahu alaihi wasallam begadang di awal malam untuk kepentingan kaum muslimin. 3. Mata beliau sallallahu alaihi wasallam tidur, akan tetapi hati beliau tidak tidur. 4. Apabila beliau sallallahu alaihi wasallam tidur, tidak ada yang membangunkan beliau sampai beliau bangun dengan sendirinya. 5.
tidur beliau sallallahu alaihi wasallam adalah tidur yang cukup, artinya tidak berlebihan, dan itu merupakan tidur yang sangat bermanfaat.